Persatuan Perniagaan Perkhidmatan Wang Malaysia MAMSB akan memperkenalkan aplikasi mudah alih bagi mendidik pelanggan mengenai perkhidmatan wang MSB. Perkhidmatan yang dilancarkan bulan hadapan itu akan menyediakan akses kepada pengguna mengenai maklumat kadar mata wang dan pengiriman wang. Ramasamy Veeran, Presiden MAMSB memberitahu sejajar dengan kemajuan teknologi, kebanyakan pengguna kini lebih suka untuk berurus niaga dengan mudah dan cepat. Consumer, they would like to see some changes in terms of technology. They would like to more digital. Definitely like to look at something, the new trend in the market. I think the MSB industry is also moving toward that. So we can see like the industry alone, MSB, the association alone going to launch apps, right, that make comparison apps within the rates and all the things. Aplikasi baru itu juga nanti akan menawarkan akses mudah mengenai perkhidmatan ahli MAMSB serta maklumat mengenai pengiriman wang. Untuk memodenkan industri perkhidmatan wang Malaysia, MAMSB kini giat membantu dan mendidik ahlinya melabur dan membangunkan aplikasi-aplikasi baru perkhidmatan itu. Berhubung segmen pertukaran wang, ia diunjur berkembang 10% kepada 80 bilion ringgit tahun ini dipacu oleh sektor pelancongan negara yang semakin baik. Tourism, yes, of course, a lot of tourism, people travelling Malaysia out out to outbound tourists. And also inbound tourists, that's definitely there's growth. And of course, those are Malaysians working from Singapore, coming and changing on daily basis in Johor Bahru, because the currency in Singapore gets strengthening. So you can see the turnover is a bit higher. Yeah. Ramasamy ditemui sempena Persidangan Perniagaan Perkhidmatan Wang ketiga Asia Pasifik 2017 di Ibu Negara. Seminar dua hari itu bertemakan inovasi untuk kemapanan industri MSB bertujuan menyediakan platform untuk penggiat industri membincangkan pelbagai penyelesaian inovatif dan kemajuan teknologi.